Jika anda sedang mencari sebuah komputer riba yang perlu digunakan untuk tujuan produktiviti, Asus baru saja hadir dengan sebuah komputer riba baru yang mungkin anda boleh consider untuk guna untuk tugasan-tugasan harian anda. Bersama saya ialah komputer riba terbaru daripada Asus, iaitu Asus VivoBook S15 yang boleh dikatakan hadir dengan pelbagai teknologi-teknologi terbaru yang dimuatkan di dalam sebuah komputer riba yang cukup padat sekali. Mari kita mulakan dengan membuka dulu komputer riba ini. Okey, so, dalam kotaknya. Nampak komputer riba dia di sini. Dan ini pula adalah di mana dia simpan dia punya power adapter. Macam biasa, biasanya power adapter untuk komputer riba Asus ni boleh dikatakan agak padat. Kecil ni saja dia punya power adapter, power brick dia dan dia kabel. Bawa dulu. Kemudian kita lihat pula komputer riba VivoBook S15 ini. Dia ada dalam pelbagai warna, tetapi model yang diterima oleh kami ialah model berwarna moss green, berwarna hijau. Dan apabila dibuka, boleh nampak di bahagian dalamnya adalah berwarna perak. Jadi mari kita lihat yang berada di dalam komputer riba ini. Jadi saya nak mulakan dengan paparan komputer riba ini dulu. Biasanya kebanyakan komputer riba Asus yang hadir kebelakangan ini daripada mungkin 1 atau 2 tahun yang lalu hadir dengan paparan hampir nirbingkai daripada 3 arah. Tapi untuk model S15 ini, bahagian bawahnya juga adalah boleh dikatakan hampir nirbingkai juga menggunakan teknologi Nano Edge yang sama. Selain daripada itu, paparan ini mempunyai resolusi Full HD 1920x1080 pixel. Dan juga apabila dibuka, anda boleh lihat di sini, di bahagian tepi, Asus menggunakan sebuah teknologi yang dinamakan, sebuah ciri yang dinamakan Ergo Lift Hinge, di mana engsel komputer riba ini apabila paparannya dibuka akan menaikkan bahagian papan kekunci dan juga bahagian bawah laptop ini sebanyak 3 darjah. Ini mempunyai dua tujuan, iaitu satu ialah untuk membolehkan pengguna mempunyai pengalaman menaip yang lebih selesa, dan kedua ialah ia juga boleh digunakan sebagai, boleh katakan sebagai ruang untuk laptop ini mengalirkan haba yang panas daripada komponen-komponen dalam laptop ini keluar daripada laptop dengan lebih mudah. Jadi bercakap tentang komponen, seperti yang saya katakan tadi, Asus VivoBook S15 ni hadir dengan CPU Core i5-8265U, memori sebanyak 4GB dan juga storage sebanyak 512GB SSD. Selain daripada itu, ia juga dilengkapi dengan kad grafik NVIDIA MX250 yang boleh digunakan sebagai, jika anda ingin menggunakannya untuk gaming, untuk permainan-permainan komputer yang agak simple macam katakan Dota ataupun League of Legends. Dan juga mungkin jika anda seorang editor video, anda mungkin akan menggunakan kad grafik ini untuk mengolah video-video anda juga. Okay, beralih kepada palam-palam I.O. Asus tak pernah kedekut dengan apabila cakap tentang palam I.O. Dan di sini mereka mempunyai dua palam USB 2.0 dan sebelah sini pula ialah palam USB 3.1 Type A, satu palam 3.1 Type C, palam audio dan juga HDMI dan pembaca kad micro SD. Selain daripada itu, komputer riba ini juga hadir dengan ciri Wi-Fi terbaru, iaitu Wi-Fi 6 ataupun kini dia dikenali secara rasmi sebagai 802.11ax, di mana ia mampu menampung kelajuan sehingga 1 gigabit sesaat. Ini sangat laju dan boleh dikatakan walaupun hari ini tidak banyak laptop-laptop di luar sana yang mempunyai ciri Wi-Fi 6 ataupun 802.11ax ini. Beralih kepada paparan kekunci Dato' ini pula, Asus mengatakan bahawa setiap kekunci mempunyai tekanan sedalam 1.4mm. Dan bagi saya, papan kekunci ini walaupun dimuatkan di dalam rangka sebesar form factor laptop 14 inci yang mempunyai paparan 15.6 inci ini, ia cukup selesa digunakan. Bukan saja dari segi kemasan kekunci tersebut, tapi juga apabila menaip menggunakan papan kekunci ini, ia juga agak selesa. Ini digabungkan juga dengan ciri Ergo Lift Hinge yang saya sebutkan sebentar tadi. Dan boleh saya katakan saya telah menguji untuk menulis sebuah artikel menggunakan komputer riba ini untuk seketika dan ia sangat selesa. Boleh saya katakan ia cukup selesa. Tambahan pula, ia juga masih sempat Asus memuatkan sebuah numpad di bahagian tepi. Biasanya dalam komputer riba saiz macam ni agak jarang untuk
untuk dapatkan numpad. Bagi saya, numpad ialah sesuatu yang memang saya sering guna, selalu sangat guna. Jadi penambahan ini kepada komputer Reaper ini cukup bagus sekali. Saya baru saja menerima komputer Reaper ini dan bila saya melihat kepada nota spesifikasi komputer Reaper ini, mereka tidak menyatakan apakah kapasiti penuh bateri ini apabila ia sudah dicas dengan penuh. Tetapi apa yang saya dapat tahu ialah dengan hanya pengecasan selama 49 minit, komputer Reaper ini boleh dicas sehingga 60% penuh. Buat masa ini saya tak sempat lagi nak menguji apakah sebenarnya kapasiti sebenar bateri ini, berapa lama, berapa jam dia boleh bertahan. Tapi bila saya melakukan ulasan untuk komputer Reaper ini, saya akan memberitahu anda bagaimanakah prestasi bateri komputer Reaper ini. Jadi sekian saja buat masa ini pandang pertama saya mengenai komputer Reaper Asus VivoBook S15 2019 ini. Anda telah bersama saya, Nazrin. Majulah teknologi untuk negara.